Beralih ke berita sukan. Spekulasi mengenai pengisian jawatan tertinggi Persatuan Badminton Malaysia BAM terjawab semalam selepas ahli majlis badan itu sebulat suara bersetuju menamakan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz sebagai presiden baru mereka. Presiden BAM Tan Sri Muhammad Norza Zakaria yang mengumumkan keputusan yang dibuat mesyuarat majlis yang ketiga hari ini berkata tarikh sebenar pelantikan Tengku Zafrul akan dibincangkan pada mesyuarat majlis yang akan datang pada bulan Disember. Pada Ogos, Muhammad Norza mengejutkan ramai pihak selepas mengumumkan beliau akan melepaskan jawatan Presiden BAM hujung tahun ini. Kerana sebelum itu, pada Julai, beliau mengumumkan akan meninggalkan badan kebangsaan itu selepas Sukan Olimpik Paris 2024. Sementara itu, Muhammad Norza optimis bahawa Tengku Zafrul yang merupakan seorang yang dinamik dan progresif mampu untuk mengendalikan badan itu dan meneruskan legasi yang ditinggalkan beliau sejak mula memegang jawatan itu pada 2017. Beliau berkata pengalaman luas Tengku Zafrul dalam dunia korporat sebelum terjun ke dunia politik tentunya akan membantu beliau membawa BAM ke satu peringkat lebih baik. Muhammad Norza mendedahkan bahawa Tengku Zafrul telah menunjukkan minat untuk menjadi penggantinya manakala maklum balas daripada pihak berkepentingan BAM setakat ini adalah positif. Dalam pada itu, Muhammad Norza berkata beliau bersedia untuk memberikan BAM sebarang nasihat jika mereka mahukannya selepas beliau meletakkan jawatan tidak lama lagi.